Bukit Twitter lama. Okay, baru lepas roundabout dengan hentian ni R&R Gua Musang. Ini sebahagian daripada jalan lama yang mungkin kita tak akan lalu lagi pada suatu hari nanti bila dah siap highway. Dia sampai sini lah Becky? Mungkin lah. Ada kemungkinan lah. Ya. Bagi signal kanan. Dua tiga sembilan surat tangkap lori Wah, mungkin je. Okey, sekarang laluan mendaki bukit. Tengok RPM kalau kau nak change dia sebab dia bukit ni dia tinggi. Turun dulu cepat. Tak, dia tak masuk. Tu kau dah tak betul. Rupa tadi kau tak boleh. Tak boleh. Itu kesilapan kau. Kau tak tengok RPM. C. Oh, situ eh? C. Kau tak naik yang je satu. Tu pasal aku suruh kau selalu tengok RPM. Masuk ke? Masuk gear 1 dulu. Masuk C. Lepas handbrake. Kau tak boleh laju. RPM jangan lebih 15. Itu pasal kau kena cong gear, pilih gear tu betul. Tu aku dah cakap tadi. Bila 3 tak boleh, kau tengok RPM dah jatuh, kau lagi nak cucuk 2. Memang tak boleh. Kau cucuk 1. Oh, tu 141 tak? Dia splitter tu sebelum ni macam kau 12, kau turun splitter tu dulu. Kau jangan splitter tu dekat tag. Turun splitter baru lompat gear lain. Dia mesti nak turun 1.